Bitte. Warte. Best of seven match, a first frame, Graham Dutt to break. Foul. Graham Dutt, 4. One. Six. Seven.
12. Thirteen. 18. 19. 26. 27. 34. 35. 42. 43. 48. 49. 56. 57, yeah. 57. 8. 9.
16. Twenty-four. 25, 30. 31. 38. 39.44, 46. 49. 53. 64.
second frame, Neil Robertson to break. Seven.
8. Sixteen. 21. 22. 29. 30. 36. 37. 44. 45. 52. 53. 53. Nina Robertson, 53.
one. Eight. Nine. Fifteen. Sixteen. Twenty-two. Twenty-three. 30. 31. 38. 39. 46. 47.
53. Fifty-eight. Sixty-two. 67. 73 and the frame. 100. 3, ground dot to break. 3. Eleven. 12. 12. Nina Robertson, 12.
1. Six. Seven. Fifteen. Twenty-one. Twenty-six. 27. 31. Yeah. 32.
Thank you. 38.46. 53. 53. 6. 13. 14. 20. 21.
28. Neil Robertson, 28. Far and miss. Cram dot four. Free ball. Foul and miss. Cram dot four.
Harlan miss. Neil Robertson 4. Free ball. Seven. Eleven. Twenty-two. Neil Robertson to break.
8. Nine. 16. Seventeen. 24. 25. 30. 31. 38. 39. 46. 47. 54. 55. 62. 63. 70. 70. Nina Robertson, 70. 1.
8. Nine. Sixteen. 17. 24. 25. 32. 33. 40. 40. 6. 9.
13. Eighteen. Twenty-four. 31 on the phone, Lee Robertson. 5. Graham Dutt to break. 1. Thank you. 7. 2. Could you be quiet, please? 8.
13. Twenty-one. Twenty-nine. Thirty-six. 37. 44. 45. 52. 60. 61. 66. 73. 74. 81.
87. Grand of 87, and the frame. Frame number 6, Neil Robertson to break. One. Neil Robertson, one.
1. Nine. Fourteen. Forty-six. Fifty-four. Sixty-two. Sixty-three. 70.
76. Seventy-seven. 84. 91. 98. 107. 112.